Okay, when are you going to do it? Maksudnya project planning, iaitu milestone kita. Contoh kita kata, okay, pada minggu yang ketujuh kita kena sediakan dah semua barang-barang untuk kita buat lab. Okay, uh, dan juga ia bergantung kepada milestone. Macam mana kita nak achievekan? Adakah kita nak achieve kita punya lab kita pergi ke FYP 2? Ataupun supervisor you cakap, okay, you kena start dah you punya FYP, you punya project you ni dah start kena buat, start daripada FYP 1. It depend on your supervisor. Okay, so sebab tu you kena ada milestone. Jadi kita boleh tahu kita punya schedule, kita punya project kita. Okay, next. Bila kita dah dapat tahu, kita nak tahu research problem tersebut, kita ada pelbagai masalah. Contoh, kawasan tersebut terlampau sungainya kotor. Sungai kau kotor, mesti ada dalam kepala kita, apa kotor tu apa? Kotor dari segi apa? Contoh, kotor disebabkan oleh eutrophication process. Ataupun kotor, what? Itu what? How? Macam mana kita nak selesaikan masalah orang tu? Dan dalam persoalan-persoalan yang kita terangkan tadi, ini kita boleh menceritakan tentang research problem dan kita resolve kontroversi. Maksudnya penyelesaian tu tak diselesaikan lagi dan dia ada beberapa kontroversi. Daripada situ, kenapa pula tak dah diselesaikan masalah tersebut? Dan apa yang lack kat situ? Maksudnya apa yang kekurangan yang situ yang kita perlu selesaikan, ini dipanggil sebagai a gap in knowledge. Maksudnya itu yang kita punya novelty untuk kita selesaikan masalah tersebut. Jadi kita kena unanswer need. Maksudnya kita kena memberikan keperluan kepada persoalan untuk menyelesaikan masalah orang tersebut. Contoh okey, saya bagi situasi. Sebuah sungai sebuah sungai di Johor contohnya. Sebuah sungai Johor terlampau kotor disebabkan oleh eutrophication. Eutrophication ni kalau kita perasan kat sungai dia ada warna hijau, terlampau hijau dan banyak sangat pokok teratai di atasnya. Sampai kita nampak kat bawah tu tak nampak langsung pun air. Okey, jadi akuatik di dalam tu mati disebabkan tiada lagi proses fotosintesis berlaku dan mereka tiada lagi oksigen. Okey, itu masalahnya. Okey, dan bila kita lihat di paper, ramai orang menyelesaikan masalah sungai, masalah pencemaran air tersebut. Ramai, sangat ramai. Tapi kenapa masih lagi ia berlaku? Ini dipanggil a gap in knowledge. Oh, mungkin tak ramai lagi yang dapat menyelesaikan masalah ini di kampung tersebut contohnya kan. Jadi kita kena ada sesuatu penyelesaian untuk kita selesaikan masalah di spesifik lokasi tersebut contohnya. Begitulah lebih kurang. Okey, kita pergi ke research title. Ini sangat penting. Bila kita membuat sesuatu projek dan orang luar melihat you punya first apa dia sebenarnya. Dia tengok awak punya tajuk yang first. The title of your research should explain in sufficient detail what you are doing. Do the potential reader can decide if this is relevant to their interest. Jadi contoh, orang berminat bahagian construction, tapi you punya tajuk berkaitan tentang environment, mungkin dia tak berminat. Jadi pada awal sebelum dia pergi go through tu awak punya project apa semua, dia akan pergi ke bidangnya. Maksudnya reader tu akan melihat dulu tajuk awak dahulu. Okey, yang kedua, the title for your research should be a clear and precise description of the topic. Maksudnya, you punya title mesti spesifik. Ada you pun clear lah. Maksudnya lengkap. Dengan sufficient detail seperti contoh tempat, organisasi, subjek, apa yang you guna, apa yang you terangkan. Jangan terlampau general. Bila terlampau general, you bagi tajuk, ia menyebabkan orang boleh soal you pelbagai jenis soalan. Kita bukan buat sesuatu newspaper sampaikan orang perlu baca. Kita kena terangkan clear dan orang melihat, wah, ini interesting. Ini interesting. Jadi orang boleh menyelesaikan masalah tersebut. Okey, yang seterusnya, a title should use appropriate phrase. Maksudnya
dalam sesuatu title, dalam sesuatu tajuk, mesti menggunakan ayat yang scientific. Seperti contoh, investigation lah. Seperti contoh ya. Difference between or relationship between or quantify of what atau the competition of the what. Jadi sesuatu yang scientific. Sebab you all semua dah jadi orang yang profesional. So you kena pilih sesuatu ayat yang sesuai untuk digunakan. Okay. Next, terusnya, preparing your research title. A good title should apa? Have the most important word appear towards the beginning of the title. Ini adalah ayat yang awal pada projek awak tu, kena yang okey. Kalau macam mana you nak tahu you punya penggunaan ayat yang okey? You refer jurnal-jurnal yang orang dah pernah buat, you match-matchkan dan you cedok sikit. Bukan you tiru, you cedok sikit dan you dapat complete you punya title yang cantik. Dan you punya ayat you tu jangan terlampau confused. Jangan over sangat scientific. Macam contoh you gunakan everything you guna scientific. Sampaikan orang sangat pening. You kena cakap juga. You kena maksudnya orang low level dengan orang yang tinggi level dengan high level, bila membaca you punya tu, wah ini bagus, ini interesting. So jangan letak sesuatu yang confuse. Okay, bila you letak sesuatu confuse, mungkin scientific. Contoh you guna bakteria contoh Serratia marcescens. You kena sengitkan bahasa tersebut sebab itu bahasa saintifik, dan you kena letak juga itu daripada mana yang you ambil. Itu jenis bakteria apa yang you ambil. Okay. Yang seterusnya include keyword. Maksudnya setiap kali you buat, mesti ada keyword. Maksudnya perkataan-perkataan yang penting untuk you punya projek. Contoh, you punya projek. Berkaitan tentang pencemaran sungai. Pencemaran sungai disebabkan oleh eutrophication. So, eutrophication tu sebagai keyword. Itu masalah utama. Dan juga you punya masalah disebabkan oleh pencemaran udara. You kena cakap lah pencemaran pollution of the air dan sebagainya. Keywords tu maksudnya perkataan yang penting. Biasa dalam satu research dalam sesuatu research dia ada 5 patah perkataan yang penting, yang keywords yang orang akan refer. Dan ini contoh ya. Ini a study on order from Richard. Very general. Dia tak cakap secara detail. Ini tak bagus lah. Ataupun yang ni macam moderate, yang biasa-biasa. A study investigation order from landfill Richard. Dia tambah sikit lagi. Ini okey lah. Ini dia bagus sangat. Ini memang bagus. The relationship between odor and presence of sulfurous hydrocarbon in landfill, Richard sample at Kundang Landfill Rawang. Dia decide kat mana tempat dia buat dan apa yang dia cerap, maksudnya apa yang dia kira masuk dalam lab dan check, presence of the sulfurous, and apa yang mereka check, odor. Jadi ini sangat lengkap. So, you punya title pun kena macam gini. Jangan terlampau singkat, jangan terlampau biasa-biasa. Ini yang terbaik. Tak apa. You buat dulu dan you tunjuk kepada supervisor you. Nampak kan? Ni nampak macam okey kan? Next. Kita pergi ke abstract. The abstract is presented at the beginning of the proposal or final report. Maksudnya abstract ni menceritakan daripada awal sehingga akhir awak punya report. Biasanya kalau awak lihat kat paper atau jurnal, awak lihat abstract dia dahulu kan, tengok daripada apa masalah tempat tu, macam mana dia selesaikan masalah tu, objektif dia apa, dan selesaikan analisis dia apa dan sebagainya. Ini adalah abstract. Orang baca tu dahulu. Lepas tu bacalah introduction. Tapi saya nak terangkan abstract sedikit lah. Yang kedua, the abstract is a summary of the whole untuk keseluruhan proposal kita. Dan abstract ni ada summary ke semua kita punya tesis kita tersebut. Dan juga structure of the abstract should represent structure. Dalam kita punya abstract, mesti kena dalam tu juga ada introduction, dalam tu juga ada objektif,
ada metodologi, result, expected result. Sebab you all FYP 1, you all kalau tak buat lagi, you expected result. Tapi kalau you dah buat, you tukar kepada result you lah. And then also conclusion. Conclusion ni juga your contribution, your recommendation, apa yang kita nak baiki lagi daripada research ni dan sebagainya. Okay, kita pergi ke preparing your abstract. Okay, commonly, biasanya abstract ni satu page je, taklah banyak sangat. Tapi, biasanya dalam 150 ke 250 hayat. Ini you boleh baca sendiri. Okay, saya nak terangkan macam mana you nak buat abstract tersebut. Okay, selepas ini. Okay, you tengok juga. For proposal, however, use the future tense. Maksudnya, you kena pakai future tense. Okay, saya lihat contoh ni lah. Senang contoh ni. Awak lihat. Example of abstract. Okay, first ni, ini yang kuning saya terang ni. Okay, contoh saya bagi. Inorganic nitrogen pollution from surface water can adverse affect human health and then environment. Okay, ini adalah problem you. Okay, biasa satu sahaja, biasanya satu kedua. Kalau susah sangat dua pun okey lah. Yang kedua, yang hijau ini adalah you punya knowledge gap dan juga answer the problem. Okay, dia kata masalah dia adalah nitrogen pollution pada surface water. Surface water tu sungai Okay. Ini adalah couple nitrification. Nitrification can significantly remove the total inorganic nitrogen pollution. Dia menjawab persoalan yang masalah ini. Okay, amount from municipal wastewater, daripada domestic wastewater, daripada najis di rumah dan sebagainya. However, tengok ni. However, researcher ni only have a limited understand. Namun begitu, pengelidik ni hanya ada limited understanding. Maksudnya dia hanya sedikit je dia faham berkaitan tentang alternating aerobic anaerobic process in single reactor. Ini masalah researcher tersebut. So, dia pun terus pergi ke objektif. Yang biru muda ni, ini adalah objektif. Okay, objective for your project. This study perform a typical treatment using a completely mixed alternating aerobic. Dia cerita balik ke atas tu. Okay, in single reactor, dia menjawab balik persoalan. Knowledge gap tersebut. Menggunakan apa-apa from a municipal wastewater in France. Ni hebat sikit lah kat Perancis. Supervisor saya dulu dah ni. Okay, seterusnya kita pergi yang ke how methodology. Macam mana dia buat proses ini? Iaitu comparative analysis of the couple nitrification reaction was carried out the investigate that two different alternating aerobic and anaerobic. Maksudnya dia buat proses aerobic yang ada udara dan anaerobic yang tiada udara, ada sikit saja udara selama 3 jam dan 6 jam dan ada juga 3 jam dan 3 jam. Ini adalah metodologinya. You punya metodologi memang sangat banyak. Tapi you kena kompreskan jadi kecil macam gini je. Supaya orang membaca sangat seronok je. Okay, next. Awak tengok yang kelabu ni. Kelabu ini adalah you punya analysis result. You punya analysis result you, macam mana apa hasilnya you dapat. Macam contoh, berapa percentage removal? 53.4 contohnya kan. So, ini adalah yang sangat penting lah untuk result dan analisis. Selepas tu, yang you nampak hijau tua ni. Hijau tua ni, ini adalah simple discussion you. Hasil daripada apa yang you dapat daripada yang result you tadi. The study offer a proper treatment dan sebagainya dah. Dan dia ceritakan kebaikan tentang dia punya reaktor dan sebagainya. Dan ini dah masukkan conclusion dan contribution. Conclusion dan contribution bermaksud apa yang you berikan kepada masyarakat, apa yang kesan kepada masyarakat. The study result advance the understanding of this simple technique that effective remove inorganic nitrogen pollution from the municipal wastewater. Bermaksud dia menjawab balik persoalan dia tadi iaitu inorganic nitrogen pollution. You punya abstract kena simple dan sangat
sangat berkaitan di antara satu sama lain. So you kena ada what, kena ada knowledge gap, kena ada objective, methodology, research, discussion sikit, conclusion, complete.